Hi guys, welcome back to Sayas World, channel berkaitan hobi. Untuk konten kali ini, aku nak buat sikit review dan perbandingan tentang dua jersey yang aku ada hari ni. Okay, yang pertama kita ada jersey terbaru dari Selangor FC, dan yang kedua kita ada jersey Final 1986. Jom! Saksikan lebih daripada 45,000 penonton yang membakali Arumugon diberi tugas dan tanggung jawab sebagai kapten pasukan Selangor dalam kempen Piala Malaysia 86 ini. Permainan dalam separuh masa pertama ini berlangsung beberapa minit dan Selangor cuba mengasak sekarang melalui Mokhtar Dahari yang bermain dengan begitu lincah oleh Saleh Mamano. Gol yang baik daripada Razali. Musa daripada pintu gol. Pemain terbaik dalam pertandingan akhir ini. Tak terhingga kepada kapten pasukan Selangor. Assalamualaikum dan apa khabar kepada semua audiens. Nama aku Sayas. Kepada yang baru pada channel ni, aku mengucapkan terima kasih kerana singgah dan aku mengalu-alukan untuk korang subscribe channel ni. Dan kepada yang telah subscribe dan lama ikuti channel ni, aku ucap beribu-ribu terima kasih kerana menyokong. Untuk konten kali ni pula, aku nak buat satu review ringkas dan perbandingan antara jersey retro dan juga jersey replika tahun 1986. Seperti yang semua sedia maklum, tahun ni ialah ulang tahun yang ke-85 untuk pasukan The Red Giants ataupun Selangor FA yang dinamakan semula sebagai Selangor FC. Tahun ni Selangor buat sedikit kejutan apabila dia release satu jersey retro. Create quite a buzz lah dalam peminat. Okay, kat sini kita ada jersey tahun ni dalam plastik. Jersey ni adalah keluaran daripada Joma dan kita ada jersey replika peminat daripada Puma. So aku dapat ni daripada salah seorang peminat tegar Selangor lah. Aku just nak tunjuk sedikit perbezaan dan similarities kedua-dua baju. Jersey Selangor color kuning dan ada trim hijau dan juga color tradisi merah ni dipakai pada final Malaysia 1986. Itu ialah jersey one off. Dipakai sekali saja. Jadi jersey ni sinonim sebagai jersey terakhir Mokhtar Dahari. Kebanggaan jugalah sebab ia adalah penamat karier Mokhtar Dahari di Selangor lah. Selangor menang Piala Malaysia menentang Johor dengan skor 6-1. Mungkin nak ambil inspirasi sebagai kebangkitan Selangor semula. Okey, kalau kita lihat logo ni, Go Shield Selangor tradisi ni. Kemudian berbeza dengan sekarang ialah Persatuan Bola Sepak Selangor ditubuhkan 1936. Okey, kalau kita lihat di sini, ini adalah shield yang di-update lah. Kalau dulu Selangor punya logo ialah berbentuk kerbau ataupun lembu. Kemudian penaja masa ni ialah Puma, dan Puma di sini dan juga Dunhill. Ni aku kira edisi replika peminat lah sebab ni tulisan ni ialah short screen dan baju ni ialah microfiber atau polyester 100%. Dia ada tag di dalam dan baju dia bercollar V dan collar retro lah. Ni collar lama lah, collar 80s dan 70s, bentuk V dan collar macam ni. Kemudian trim hijau dia sangat minimal, iaitu kat sini. Warna hijau ni juga dikenali sebagai warna rasmi kepada RMS. Okay, RMS tu Raja Muda Selangor lah, equivalent to TMJ kalau di Johor. Antara kenapa logo Selangor dikekalkan ialah kerana Sultan tak mahu logo ikonik Selangor ni ditukar kepada logo yang moden. Sebab logo ni dah terkenal. Kalau dalam buku-buku bola sepak, Selangor ni antara pencipta sejarah ataupun pacemaker kepada kejohanan tempatan. Yalah, kalau nak ikutkan dulu bola sepak Malaysia, bila kejohanan Liga tu, Liga Amatur, Liga Semi Pro, kemudian Liga Profesional iaitu Liga M, dan seterusnya diupdate sebagai Liga Super. Tapi kalau nak dikirakan tradisi bola sepak Malaysia, Piala Malaysia ialah height kepada kejohanan bola sepak di Malaysia. Holder terbanyak dia ialah Selangor lah dengan 33 kemenangan di Piala Malaysia. Bola sepak Malaysia ni dulu macam MLS lah. Dia ada season, regular season, kemudian playoff dan akhirnya akan ke MLS Cup lah. So Malaysia punya version ialah Liga, kemudian saringan Piala Malaysia dan seterusnya ke peringkat akhir Piala Malaysia. So di belakang dia, kalau kita tengok belakang dia pun sama juga. Dia mengekalkan pattern yang sama, tiada bentuk yang luar biasa. Trim tangan ni, hujung ni warna kuning. Kita beralih ke jersey tahun ini. Packaging dia, jersey Joma tahun ni menjadi agak fenomena apabila jersey habis terjual dalam masa 48 jam. Itu adalah satu kebanggaan yang sihat lah untuk bukan bola sepak tanah air apabila merchandise original mendapat sambutan yang luar biasa. Selangor FC dah buka dalam talian, iaitu siapa yang nak order boleh buat pre-order di selangorfc.com.
Dekat depan dia ada tulisan Red Giant. Kemudian di tengah ni ada tulis ulang tahun yang ke-85. Kemudian di bawah dia ada tulis Creating a Legacy. Okey, di atas ni ada Joma. Kemudian ada palang kerjasama ni dengan logo monokrom Selangor FC. So belakang dia ada tulis logo Joma, logo helang ni. Joma ni adalah brand daripada Spain pada mereka yang tak tahu. Joma ni mengeluarkan kasut futsal dan kasut boot yang agak berkualiti tinggi lah. Dan brand Joma ni banyak kita boleh lihat di La Liga lah. Kalau kita lihat di jersey ni, base utama dia bercolor kuning. Kemudian ada sedikit outline berbentuk tajam-tajam atau vektor piramid ni kan. Dia ambil dari inspirasi bunga Tanjung, bunga tradisi atau lokal lah. Color dia ada dua tone color kuning, iaitu color kuning base, iaitu warna kuning. Kemudian dia ada warna seperti orange sikit ni, outline kepada motif bunga Tanjung ini sendirilah. Kalau diikutkan design yang lama, warna ni plain kuning biasa. So kalau ada vektor macam ni, sesuai dengan design jersey modern. So kalau kita buka dia, masih ada plastik minyak lagi. Sepatutnya aku kena pakai sarung tangan lah. Kalau kita lihat di bawah ni, dia ada emblem khas. Ini bukannya fabric ini ialah plastik sikit. Ni ialah stiker sebenarnya. Stiker dan dalam dia ada plastik. So di sini ada dua logo. Logo Selangor yang asal, iaitu pada permulaan 1936, iaitu ada logo di atas emblem ni, ada simbol lembu. Dan di sini logo baru, kalau lihat tak ada beza banyak pun, tapi kat sini ada jata negeri Selangor. Dan perbezaan utama dia ialah Persatuan Bola Sepak Selangor, dan di sini ialah Kelab Bola Sepak Selangor. Membawa legasi selama 85 tahun. Kalau kita lihat di tulisan 85 tahun ni adalah outline kepada emblem shield logo Selangor. Ini tarikh permulaan dan tarikh sekarang. Selama 85 tahun journey bagai sebuah pasukan bola sepak. Bagi aku, Selangor ni dia ada ups and down dia lah. Pernah turun liga, pernah terpalit dengan isu rasuah di pertengahan era 90-an. Pernah ada import yang paling mahal di Malaysia daripada West Ham, Tony Cottee dan juga daripada Arsenal. Dan juga ada banyak pemain-pemain ternama negara bermain di Selangor, prolific dan juga yang terkenal lah. So Selangor ni memang, sebelum ada JDT dulu, Selangor ialah epitome of Malaysian football. Color base dia seperti yang disebut tadi ialah color kuning, color biru, hijau dan juga color merah. So kita buka dulu. Sini atas ni ada diselitkan kertas minyak, di bawah pun ada. Sebab utama dia, sebab di bawah ni ada tulisan penaja, iaitu keluaran tempatan. Dan atas ni ada emblem legenda Motadari, iaitu rambut Messi Motadari dan juga misai yang ikonik. Pada Allah Yarham, sedekahkanlah Fatihah kepada legenda kita ni. Okey, kita cabut sekejap. Material dia sangat ringan. Ini polyester 100%. Kalau tak silap saya, ialah polyester 100%. Dan kalau kita lihat, kain dia hampir sama ketiga-tiganya, cuma yang hijau ni macam tebal sikit sebab dia sebenarnya lebih pada kain lining. Tiga warna main pada jersey ni mengikut akaun rasmi Selangor FC. Merah simbolik kepada gegasi merah, iaitu nama yang sinonim dengan Selangor. Warna merah melambangkan keberanian, kekuatan dan kesungguhan. Kemudian warna hijau lining minimal di bawah warna merah ni berbentuk simbolik kepada warna rasmi Raja Muda Selangor, RMS. Selain itu, kestabilan, keharmonian dan kemajuan. Okey. Dan last sekali warna kuning. Kalau kita lihat di sini, warna kuning ni adalah warna main color, warna main base color untuk jersey ni. Kuning melambangkan warna kedaulatan, melambangkan kebanggaan dan kecemerlangan dan keyakinan, iaitu warna diraja jugalah salah satunya. Okey, warna Selangor kita sedia maklum lah, iaitu warna merah dan kuning. Atas dia adalah base color merah. Dan merah ni tak ada design vektor apa-apa, cuma plain merah. Merah dia color merah Selangor yang sebenar. Last year, seperti yang kita tahu, warna Selangor dia pakai color maroon, iaitu ikonik kepada penyatuan tim PKNS dan juga Selangor, iaitu orange bercampur merah menjadi maroon. So tahun ni color dia merah, dan atas ni ada trim, bawah collar ni ada trim kuning dan bentuk vektor bunga Tanjung tadi semula. Dan collar dia ialah material yang agak stretchable. Okey, kalau kita lihat di depan pula dari atas. Okey, kita tengok di atas ni dia ada tag daripada Joma, kemudian ada tulisan yang sama dengan tadi.
font The Red Giant, sama juga 80 years creating legacy, dan juga logo 85 ni. Dan juga bawah ni ada logo Joma berbentuk J saja. Kemudian logo Selangor. Depan dia ialah logo Selangor yang baru. So kat sini lebih kepada Joma lah. Dia ada logo acung ni. So do not iron motifs, tak boleh iron lah. So dia bagi sini ada anggaran suhu sesuai, iaitu 150 Celsius. So tak boleh terlampau panas, kalau tak nanti akan rosak. Ini teknologi fabric daripada Joma, dinamakan Elastano. So agak menarik dia punya logo ni, punya tag ni. Kemudian di bahagian atas ni ada tulisan ulang tahun ke-85. Sini di bawah ni ada tulisan Joma sebagai official product dan sizing. Dan di bawah ni berbeza dengan tadi, trim seperti bendera Selangor. Iaitu seperti tahu, bendera Selangor seperti ada checkered atas dan bawah, berbeza color. Tinggal nak letak bintang dan bulan je. Okey, di atas ni ada penaja iaitu MBI. Kemudian penaja tahun lepas iaitu Vision atau VZ1, emblem logo Selangor. So material dia ni agak menarik. Ada dua material berbeza. Pertama ialah fabric ni, fabric yang bersinar ni. Kemudian dia punya lining dia ni ialah seperti material getah sikit. So agak menarik. Dan tiada jahitan ini ialah stiker, full stiker. So ini ialah player edition. Biasanya kalau stiker ni ialah player edition, kalau fan edition biasanya ialah sulam. So tulisan Joma kat sini ialah sulam. Kemudian penaja utama ialah PKNS, Perbadanan Kemajuan Negeri Selangor. Dan yang lain tu, tepi ni ada penaja sleeve Majlis Bandaraya Shah Alam dan syarikat telco Gegasi iaitu Digi. Okey, bagi aku kalau tak design ni sangat menarik lah. Design ni sangat menarik. Material dalam dia pun sangat sedap, lembut. Dalam dia macam luar dan dalam tekstur berbeza. Sebab itu dia elastane tadi, iaitu dia menyerap peluh dan transfer heat. Ini lebih kurang macam dry fit lah, lebih kurang. Material dia bagus dan banyak feedback dari fan kata kain Joma ni bagus, tahan lama dan cantik lah. Color dia pun naik bagi aku, menarik lah. Ini memang kalau tengok oleh pertama dah tahu ini ialah si Selangor lah. So pada yang peminat Selangor, kalau nak beli sekarang dah lebih 21 hari bulan. Hari tu Selangor buka pre-order sampai 21 hari bulan untuk batch yang seterusnya. So kalau anda masih nak beli, anda kena tunggu sampai Selangor FC buka balik pre-order ataupun stok yang online yang akan datang. Bagi aku ialah satu kejutan apabila tim Malaysia, tim lokal daripada Liga Super dapat menghasilkan satu benda yang ikonik macam ni lah. Selalunya kita lihat liga-liga luar je selalu buat jersey retro. Tahun ni Selangor buat benda yang sama. Kemudian Kelantan pun buat jersey seakan retro zaman kegemilangan treble mereka, iaitu checkered Kelantan dengan jenama baru. Kalau boleh bagi review, aku boleh bagi markah penuh lah. Sebab bagi aku jersey ni ikonik dan dibuat retro, tidak terlampau keterlaluan dan minimal, dan tiada elemen-elemen berlebihan. Kalau tengok penaja dia pun dia tak terlampau berlebihan. Penaja, logo penaja ada beberapa penaja, PKNS, MBI, VZ1, kemudian MBSA dan DG. Belakang ada Sugar Bomb. So ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6 penaja. Tapi logonya agak kecil dan tidak mengganggu visual jersey. Kemudian kita tengok collar dia. Collar ni macam collar tim England, jersey Amro dulu. Aku rasa menarik lah. Logo dia punya jersey dia bukanlah collar, full collar, tapi macam separuh collar saja, kecil je collar dia. Dan di tengah ni ada sedikit elemen bendera Selangor. So there you have it guys. Aku punya review ringkas pasal baju ulang tahun ke-85 tim dari Lembah Kelang, iaitu The Red Giant Selangor FC. Okay, sekarang kita letakkan kedua-dua jersey. So kalau kita lihat, material dia sangatlah berbeza. Jersey lama cuma menggunakan material polyester yang biasa, tidak memantul atau ataupun berkilat lah. Kalau kita lihat yang jersey baru ni, kainnya memang kain moden dan agak berkilat. Dan ada yang paling menarik bila dia ada sedikit vektor minimal macam ni, dan logo dia memakai
logo stiker macam ni, jadi detailing dia sangat baik lah. Kalau dia buat macam logo lama ni pakai embroidery macam ni, nampak sedikit kurang lah dari segi detailing tu. Hopefully you guys enjoy watching this. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe to this channel, like, share dan juga komen. See you guys at the next one.